Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi bersama saya Ustazah Ira. InsyaAllah pada hari ini saya akan bercerita berkenaan dengan surah Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas mengandungi 4 ayat, diturunkan di Mekah dan ia merupakan surah yang ke-112. Surah ini menegaskan kemurnian keesaan Allah SWT dan menolak segala kemusyrikan terhadap Allah SWT. Dalam surah ini menceritakan Allah yang Esa, iaitu Allah yang tunggal. Tiada sesuatu pun yang boleh menyamai Allah SWT. Ada seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengadu kepada Rasulullah bahawa terdapat sahabat yang lain sentiasa membaca surah yang pendek ini di dalam solatnya dan dia seolah-olah memperlekehkan sahabatnya, sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda bahawa surah ini merupakan seumpama 1/3 daripada Al-Quran. Dan sekiranya kita membaca sebanyak 3 kali, seolah-olah kita telah khatam Al-Quran. Masya Allah, hebat kan? Ada pendapat mengatakan bahawa surah Al-Ikhlas ini mengisahkan bagaimana Bilal bin Rabah telah disiksa dengan kejam. Dan ketika itu, Bilal selalu menyebut Al-Ahad, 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 iaitu Allah yang satu. Rahsia surah Al-Ikhlas ini, apabila kita membacanya sebanyak 1000 kali selepas solat subuh dan juga maghrib, insya-Allah akan tercapai segala hajat. Dan surah ini juga, apabila kita membacanya sebanyak 3 kali selepas setiap solat fardu, insya-Allah akan menjadi penawar kepada penyakit. Ya kawan-kawan, 3 kul. Pernah dengar kan? Selalu orang sebut, iaitu surah Al-Ikhlas, surah An-Nas dan juga surah Al-Falaq merupakan surah 3 kul kalau kita mengamalkannya menjadi pelindung kepada diri kita dan juga keluarga kita. Keberkatan dicari, Al-Quran di hati. Sekian, Assalamualaikum. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد